Nampak tak beza antara dua kek chiffon ni? Kali ni Ellie akan tunjukkan tips untuk bagi kek chiffon korang jadi cun, gebu gabas macam ni. Rasanya tak ada siapa lah yang tak suka kek chiffon kan? Semua suka sebab dia lembut dan sesuai untuk makan bila-bila masa sahaja. Kalau katalah korang nak buat resepi kek chiffon ni, sebelum ni Ellie ada kongsi dekat dalam Basically. Type saja resepi kek chiffon Basically. Tips untuk bagi kek chiffon gebu dan juga tak padat. Benda ni sebenarnya berkait rapat dengan meringue yang korang pukul tu. So meringue ni, bila korang pukul kan, dia kena lebih daripada soft peak macam tu. Pukulkan dia sehingga dia medium ke stiff peak macam ni. Bila dia boleh berdiri macam tu, korang punya meringue tu dah ready dah. Dan lepas tu, bila nak campurkan meringue korang tu, pastikan korang lipatkan dia macam ni. Jangan korang pukul dengan kuat sampai dia ter-overmix. Barulah korang punya kek chiffon tu lembut dan gebu gabas. Nombor 2, tips untuk bagi kek chiffon tu tinggi dan naik dengan kembang. Elakkan pakai bekas non-stick dan pakaikan bekas loyang aluminium macam ni. Dan selain daripada tu, Ellie tak sarankan sebarang pelapik dekat dalam loyang. Macam contohnya nampak macam ni. Dekat belah bawah tu, Ellie letakkan baking paper. Kalau katalah dia masak dengan elok, dia memang akan melekat macam ni. Barulah dia senang untuk kembang dan juga dikeluarkan. Tips untuk bagi kek chiffon korang tak mendap dan juga rekah. So, benda pertama sekali, lepas kita preheat oven kita tu, Ellie akan bakarkan kek kita pada para yang belah bawah. Supaya dia bakar dengan lebih cepat dekat belah bawah. Kita tak nak dia overheat dekat belah atas. Sebab kalau katalah dia terlalu panas kat atas, sebab itulah dia akan mudah merekah. Dan selepas korang dah masakkan korang punya kek tu, waktu nak sejukkan tu kan, pastikan korang sejukkan kek chiffon korang dengan cara terbalik. Sebab kalau katalah korang biarkan macam tu je dekat dalam bekas tu, takut nanti dia akan, nampak tu, dia akan kedut dan juga mendak dengan cepat. Tapi satu lagi yang Ellie nak pesan, bila korang terbalikkan korang punya kek tu, janganlah letakkan tempat yang terlampau tinggi. Macam Ellie ni lah, ini kira tinggi lah ni. Tambah pula kalau kek korang tu tak dalam, lagi mudah dia keluar. Sampai dah terkopek, dah dekat atas kek chiffon kita tu. Jadi bila korang terbalikkan kek tu, elakkan tempat yang terlampau tinggi dan make sure permukaan kek tu tak sentuh apa-apa dekat belah bawah. Tips untuk pastikan kek chiffon korang masak dengan sepenuhnya ataupun tidak underbake lah. Boleh jadi juga tau. Nampak elok jadi baking kan? Tapi bila Ellie check dekat dalam tu, dia sebenarnya underbake. Macam mana Ellie tahu dia underbake? Tengok tu, dia macam lembab. Dia tak betul-betul masak. Basah macam tu. Dia tak kering dengan elok tau. Yang itu yang kita tak nak tu. So, bila dia underbake macam ni, dia akan agak melekit dan juga kek pun macam agak lembab tau. Nampak bila Ellie tekankan kek ni, dia dah tak melantun dah. Pastikan oven tu kita kena preheat awal-awal dan selepas dia dah masak dengan elok tu, Ellie sarankan tambah 8 ke 15 minit pembakaran kalau nampak permukaan tu macam baru start nak garing tau. Selain daripada tu, korang boleh cucukkan belah tepi, pastikan dia keluar dengan bersih macam tu. Dan satu lagi adalah korang tekan dekat tengah tu dan pastikan kek tu melantun dengan elok. Tips untuk pastikan potongan kek chiffon korang tu cantik dan betul. Ni contohnya. Mula-mula tu Ellie pakai pisau roti ni yang bergerigi macam tu. Aduh, hancur kek aku Kononnya nak bagi lagi senang lah nak potong. Tapi yang tengok tu habis dekat belah atas dia tu. Kek chiffon ni belah atas dia tu yang penting tu. Sebab yang belah atas dia tu yang macam cantik. Lepas tu macam crispy sikit tau. Yang tu yang kita kena jaga tu. So pastikan bila kita nak potong tu, lalukan hujung pisau korang perlahan-lahan dekat atas permukaan kek. Lepas tu barulah korang tekankan korang punya pisau tu sehingga habis. Dengan cara ni, korang punya kek chiffon tu dekat atas tak akan merekah. Dan bila potong tu kita boleh bawa keluar dengan elok. Baru dah cantik. Bukan setakat baking je tau. Cara nak potong pun kena jaga juga. Kalau tidak buat penat-penat lah korang buat tu, tiba-tiba bila potong, macam hantu kek tu. So itulah dia tips untuk memastikan korang punya kek chiffon tu cantik, gebu dan juga menjadi dengan elok. So dah ready nak buat dah kek chiffon lepas ni. So jangan lupa untuk tag Basically bila korang buat kek. Ini last kali tips yang Ellie nak kongsi ni. Janganlah tinggalkan bahan kek kita macam tu je dekat atas meja tu dengan kucing. Sekali tiba-tiba tengok, dia dah buat kerja dia pula ni. So harap video kali ni sangat membantu dan selamat mencuba. Bye-bye.